Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya wa habibi rabbil alamin. Nabil Qasimin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hababana fillah, duyuban al-a'izza, insyaallah untuk kita mengawali pertemuan kita pada pukul 8 pagi ini. Dah pada pergi ke pejabat dah. Tapi yang masih standby di rumah, yang berkurung di rumah, yang tak pergi ke mana-mana, kita ada waktu pukul 9 ke 8 ke tak kisah. Sebab waktu dengan kita. Insyaallah kita akan mulai dengan bacaan hizib Al-Wiqayah wan Najat sebagaimana dengan nawaya niat-niat yang kita niatkan agar kita mendapatkan kesejahteraan, kebahagiaan, perlindungan, pemeliharaan daripada Allah Jalla Jalaluh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بألف ألف ألف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء
قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفأتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم بألف ألف ألف عز عظمة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وبألف ألف ألف جمال وجلال الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم وبألف ألف ألف كمال والسناء وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وبألف ألف ألف بهاء وأسرار وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وبألف ألف ألف هيبة ولطائف وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب وبألف ألف ألف سمو وحقائق والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين وبألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اجعلنا ومن شملته عنايتنا ومن تعلق بنا ومن أحبنا وأكرمنا والمسلمين والحرمين الشريفين والمسجد الأقصى ومساجدنا ومجامعنا ومعاهدنا ومدارسنا وروادها وعمارها وزوارها جميعا دائما سرمدا في عين عنايتك
وفي سر رعايتك وحفظ وقايتك وفي حسنك الحصين وكنفك المتين عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أعز وأجل وأكبر. نقول على أدياننا وعلى أنفسنا وعلى أهالينا وعلى أولادنا وعلى أموالنا وعلى أصحابنا وعلى مساجدنا ومجامعنا وعلى معاهدنا ومدارسنا وعلى روادها وعمارها ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم وألف ألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل وألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونقدم بين أيدينا وأيديهم وعن أيماننا وأيمانهم وعن شمائلنا وشمائلهم ومن فوقنا ومن فوقهم ومن تحتنا ومن تحتهم ومن أمامنا ومن أمامهم ومن خلفنا ومن خلفهم ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وألف ألف ألف فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وألف ألف ألف والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. وألف ألف ألف أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. شاهت الوجوه وجوه الكفرة والفجرة شاهت الوجوه وجوه الظلمة والفسقة شاهت الوجوه وجوه الشيوعية والملحدة وعنت الوجوه للحي القيوم قد خاب من حمل ظلما. بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله. يد الله فوق أيديهم وحجاب الله على أبصارهم وسياب الله ترميهم. اللهم أعمي عنا وعنا أبصار الأشرار والظلمة والفجار وكف عنا وعنها ألسنتهم واغلل أيديهم وأرجلهم واربط على قلوبهم وجمد الدماء في عروقهم واجعل بيننا وبينهم سدا من نور عظمتك وإجابا من قوتك وجنودا من ملائكتك. اللهم بحق تلك الآيات والكلمات والدعوات قنا شر الأشرار وكيد الفجار وكلما أنت خالقه من الأقدار. اللهم يا من نعمه لا تحصى ويا من أمره لا يعصى ويا من فلق البحر لموسى بالعصا نسألك بمن سبح فيك بالحصى وبالقرآن العظيم حرفا حرفا تجعل تلك الآيات والكلمات والدعوات حبسا حابسا وبحرا طامسا ونارا محرقة و70,000 من الملائكة حارسا. اللهم من أرادنا وأراد بسوء أو مكروه أو خديئة أو مكر فاحرق صدره وحط مكره واردد كيده في نحن واجعل تدبيره تدميره يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم بك تحصنا فاحمنا وإياها بحماية كفاية وقاية حقيقة برآن إنس أمان بسم الله. ويا ذا الجلال والإكرام أسبل علينا وعليها يا حليم يا ستار كان فسد حجاب صيانة نجاة واعتصموا بحبل الله. ويا حنان ويا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام ابن يا محيط يا قادر علينا وعليها سور أمان حاطة مجلس صراطك عز عظمة ذلك خير ذلك من آيات الله. ويا ودود يا قهار يا مانع يا دافع قنا وإياها شر الشيطان والسلطان فإن ظالم أو جبار بغى علينا وعليها أخذته غاشية من عذاب الله. ويا قوي يا متين ويا مضل يا منتقم نجنا من عبيدك الظلمة الباغين علينا وعليها. فإن هم لنا ولها أحد بسوء خذله الله أهلكه الله قصمه الله وختم على سمعه وقلبه واجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله. بحول الله لا يقدر علينا وبقوته لا يساء إلينا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله والسميع العليم فسيكفيكهم الله والسميع العليم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني
وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج بها ومن شر ما ترى في الأرض وما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق اترك بخير يا رحمن أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه كلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم والرحمة الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافنا والمسلمين من أنفس الجن وعيون الإنس اللهم إني أعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك وأعوذ بك أن أكون زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا وأعوذ بك من شماتة الأعداء وأضال الداء وخيبة الرجاء اللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق سوء الأخلاق وسوء المنقلب في المال والأهل والولد اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليك أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أعترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيء وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلمه اللهم كما عصمتني من السجود إلا لك فاعصمني من السؤال إلا منك يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة قبل الله منكم تقبل يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Kita ada waktu dalam 12 menit. Jadi semalam kelang kabut pada masa buat live di sebelah pagi itu saat ketika ada masalah, jadi akhirnya Abi pun tukar handphone. Pada masa tukar handphone pun ternyata tak selesai juga. Jadi akhirnya kata kawan-kawan nanti besok Dipana bagi handphone baru. Ini sekarang Abi guna handphone baru nih. Tapi tadi pun pada awal-awal permulaan tadi itu kelang kabut juga. Ada masalah lagi sedikit. Abi udah siap standby ada tadi itu. Sebelum salat subuh udah letak kursi itu, udah letak handphone, udah letak mic, udah standby ada semuanya. Siap, tinggal live saja lagi. Lepas salat subuh Mas Abi lanjutkan dengan zikir. Kira-kira ada dekat-dekat pukul 7 Abi pun standby untuk live. Pada waktu Abi tekan live, ternyata kata dia tak boleh. Tekan lagi tak boleh. Tekan lagi tak boleh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi Abi minta bantuan dengan kawan-kawan. Katanya off dulu. Selepas Abi off tadi itu terus on balik. Alhamdulillah. Khair.
Ada satu statement daripada Sayyidina Umar. Pasti dan pasti kalau dengan kita pada tiap pagi selepas kita bangun tidur atau di mana saja kita berada, pasti dan pasti keinginan yang kita inginkan macam seperti yang kita inginkan. Kita nak akan sehat, kita nak akan nyaman, kita nak akan nikmat, kita nak akan bahagia, kita nak akan tenang. Itu kan keinginan yang kita inginkan. Masing-masing daripada kita punya keinginan yang seperti itu. Tak ada dengan kita kalau pada waktu kita bangun tidur, yang dengan kita pengen ada ancaman, ada problem, ada gangguan, atau kesehatan, apa saja. Pasti dan pasti kita tidak mendapatkan benda-benda negatif yang seperti itu. Yang kita inginkan ketenangan, kedamaian. Makanya mudah-mudahan nanti nikmat dan nyaman. Kemudian juga dengan kesehatannya, oke, dan juga terjaga dan terpelihara. Dengan bisnisnya lancar dan tercapai. Dengan urusannya ada solusi dan juga ada jalan keluarnya. Begitu yang kita harapkan. Ada satu statement yang berbeda daripada itu. Itu adalah daripada Khalifah Amirul Mukminin Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Apa kata beliau? Kata beliau, aku tak peduli masa aku bangun tidur, alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihi nusur, dalam keadaan yang seperti apapun. Apakah pada masa aku bangun tidur itu dalam keadaan yang aku suka atau dalam keadaan yang aku tidak suka? Aku tak peduli. Aku suka sehat, afiat, tenang, tentram, nyaman, selesa, tak ada sebarang gangguan yang mengganggu. Itu keinginan kita inginkan. Sebaliknya, tidak perlu kita sebutkan. Tapi aku tak peduli. Di pagi hari itu aku dalam keadaan seperti apapun, apakah seperti apa yang aku inginkan atau juga dalam keadaan yang sebaliknya. Kenapa? Karena aku tidak tahu. Aku tidak tahu keadaan aku yang macam mana yang Allah ridho. Keadaan aku yang macam mana yang Allah suka. Jadi aku secara pastinya menyukai apa yang Allah sukai. Menyukai apa yang Allah kehendaki. Jadi mungkin saja dengan kita ingin. Katakan pada pagi yang cerah ini, kita ingin takjim. Pertama. Kemudian yang kedua nanti sampai office pada pukul 8.30. 8.30 itu terlambat kot. 8.30 kah? Masuk office. Nah tak apalah, tak kisahlah. Yang kerja sendiri itu kadang-kadang masuk pukul 10.30. Ke 8.30. Yang kerja sama kerajaan mungkin paksa harus pukul 7 tu dah bergegas dah untuk menuju tempat pekerjaan. Nah, jadi apa yang kita inginkan? Kita dah plan dah. Cantik, Masya Allah, bagus sekali. Jadi besok kita berharap agar kita dalam keadaan sehat afiat. Kemudian kita sepan pagi, terus siap tuh pergi ke office. Nanti kita dah plan. Di office nanti pada pukul 9.30 kita meeting. Jadi kru kan kita kumpulkan semuanya, ada satu masalah yang kita akan nak rundingkan, ada satu masalah yang kita nak cari solusinya. Itu keinginan. Kira-kira dengan keadaan yang semacam itu Allah suka tak? Tak dapat pastikan. Yang pada waktu jalan tak jam. Apakah kira-kira pada masa jalan jam atau tak jam yang Allah suka? Kita tidak tahu. Tak ada seorang pun yang tahu. Ini pagi hari ini, bagaimana kesehatan kita? Sakit kepala, jantung, berdenyut, kuat, berdebar-debar, makan, tak lalu. Ataupun juga dengan suhu badan naik misalnya. Nah, itu diantara daripada keadaan yang kita tidak suka. Sinuman katakan tak peduli. Aku panas kah, aku demam kah, aku sakit kah, aku sehat kah, aku afiat kah, aku tak peduli dengan kesemuanya itu. Sebab aku tidak tahu di mana letaknya keridhaan Allah dengan aku dan juga di mana letaknya yang Allah sukai dengan aku. Aku tidak ingin, yang aku inginkan ternyata Allah tidak menginginkan. Yang aku suka ternyata Allah tidak suka. Yang aku tidak suka justru di situ letak ridha dan kesukaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini maqam kita tak bolehlah macam seperti itu.
Jelas dengan kita pengen sehat afiat, segar bugar, lalu makan, tidak ada sebarang gangguan, jalan pun juga lancar, tak jam, tidak ada masalah di office, tidak ada masalah dengan urusan, tidak ada masalah dengan keperluan-keperluan yang kita perlukan. Balik daripada office kita, tidak ada sebarang masalah kita hadapi, tidak ada sebarang gangguan yang mengganggu, baik dari sudut keluarga, atau juga lingkungan, masyarakat, atau daripada sudut kesehatan dan juga dengan keuangannya. Itu semuanya dambaan daripada kita bersama. Jadi yang walaupun dengan kita masih belum sampai pada level Sayyidina Umar tadi itu, aku tidak pedulikan keadaanku seperti apa di waktu pagi dan juga selanjutnya. Sebab karena aku tidak tahu kira-kira dalam keadaan seperti apa Allah ridho. Tetap saja dengan insan-insan manusia semacam kita tetap memohon keafiatan. Sebab Nabi kita suruh dengan kita memohon keafiatan dan keampunan di sepanjang waktu. Nasallallahu al-afwa wal-afiyah. Daripada insan yang paling mulia kepada insan yang paling mulia, dengan ibadah yang paling mulia, dengan amalan yang paling mulia pada saat-saat yang teristimewa. Abi ulang kembali, daripada manusia yang paling mulia kepada insan, kepada manusia yang tidak ada tandingannya, dan juga dalam amal ibadah yang paling mulia pada saat-saat yang teristimewa. Daripada insan yang mulia, Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi sebagaimana kesepakatan ulama mengatakan seafdal umat setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah Sayyidina Abu Bakar. Seafdal makhluk cipta Allah adalah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik ibadah itu adalah salat. Detik-detik yang teristimewanya pada masa kita berdoa. Dengar. Pertanyaan ini ditanyakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang permintaan yang seperti apa yang paling istimewa. Doa yang seperti apa yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang bertanya manusia yang paling mulia, yang ditanya insan yang tidak ada duanya, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Yang ketiga, dalam waktu kita melaksanakan ibadah salat. Yang keempat, tentang doa lantunan yang patut untuk kita mohon. Jawaban daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu al-afwa wal afiyah, mohonlah keafiatan, keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi keafiatan, afiat daripada dosa, afiat daripada penyakit, sehat daripada problem, sehat daripada gangguan, sehat daripada ancaman, sehat daripada utang piutang, sehat daripada cabaran hidup. Itu makna daripada al-afiyah, kesejahteraan dan keafiatan daripada segala problem, daripada segala gangguan. Kemudian yang kedua, al-afwa, keampunan. Tidak ada yang paling istimewa kalau pada itu dengan suatu terbabit dalam satu kesalahan, itu daripada mendapatkan keampunan daripada Allah Jalla Jalaluh. Maka kita juga memohon, jangan lupa banyak-banyak meminta seperti yang Nabi kita sarankan kepada insan yang paling mulia adalah Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, sallallahu al-afwa wal afiyah. Jadi cara kita memohon, nas'aluka Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah. Aku memohon kepada Engkau ya Allah al-afwa, keampunan dan keafiatan. Nas'aluka al-afwa wal afiyah, nas'aluka al-afwa wal afiyah. Pertama kita memohon keampunan. Kalau kita mendapatkan keampunan daripada Allah Jalla Jalaluh, berarti kesejahteraan akan kita dapatkan. Berarti kita telah memperoleh ridho, restu daripada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kita memohon al-afiyah, keafiatan. Keafiatan daripada dosa, keafiatan daripada penyakit, keafiatan daripada sebarang gangguan yang mengganggu. Sebagaimana biasa kita berhenti pada pukul 8.30. Mudah-mudahan pada siang hari yang cerah ini, hari Khamis menjelang malam Jumat, nanti malam Jumat jangan lupa untuk
banyak-banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga jangan lupa untuk menghabiskan waktu dengan berzikir, dengan senantiasa selalu ingat Allah Subhanahu wa taala, supaya hati ini boleh tentram, supaya jiwa kita ini boleh damai, kita pasrah saja kepada apa yang Allah nakkan kepada kita. Dah, itu saja rumusannya. Cumana kita supaya tidak kelang kabut, cumana agar dengan kita tidak keluh resah, dan bagaimana dengan kita tetap keadaan kita itu stabil dalam kondisi, dalam keadaan seperti apapun. Ar-ridha billah, ridha dengan Allah, dengan segala ketentuan takdir yang Allah tetapkan. Allah nakkan apa dengan kita, berarti itulah yang terbaik. Yang walaupun mungkin barangkali bukan yang terbaik menurut kita, sebab kita ikutkan keinginan kita. Allah memberikan kita bukan ikut keinginan kita. Allah memberikan kepada kita ikut apa yang Allah kehendaki. Nah, kalau begitu, ridhalah kita dengan apa yang Allah kehendaki. Kalau kita boleh beramal dengan prinsip yang seperti itu, ridha dengan apa yang Allah nakkan kepada diri kita, ridha dengan ketentuan takdir yang Allah tetapkan, ridha dengan apa yang Allah kehendaki, hidup kita akan senantiasa damai. Mudah-mudahan sahabat-sahabat semuanya, insyaAllah tafakuh, kita live besok dengan pengajian Sunan Ibnu Majah. Dan juga untuk program yang tengah hari itu masih dalam pantauan. Nanti kita bagaimana tengok keadaan, apakah untuk yang tengah hari, itu kan kemarin sejak dalam hitungan 10 hari lah masa kuarantin di Hotel Impiana semalam tuh. Itu iman dan yakin, dan juga dengan riwayat dan hikayat. Jadi kita akan pantau kembali, sebab habis sudah mulai mau aktif pengajian dengan pelajar tafakuh, baik di Repek maupun juga di Anur, atau juga dengan di Anwar Mahabbah. Jadi jadwal Abi akan susun, Abi tengok waktu yang sesuai untuk kita live bersama umum dengan penggemar majlis al-ilm, majlis zikir, majlis ilmu. Jadi kita akan susun jadwal yang paling sesuai, yang kira-kira kita baik yang di rumah atau yang di office atau di mana saja yang sudah ada jadwal waktu untuk kita mengikuti pengajian-pengajian yang diadakan. Abi akan cari waktu yang kira-kira yang lagi sedang di office boleh mengikuti, yang sedang di rumah boleh bersama, dan juga dengan pelajar pun juga tidak ketinggalan. Jadi insyaAllah daripada masa ke masa, Abi akan beritahukan waktu yang sesuai untuk penjadwalan pengajian tafakuh. Abi bawa beberapa buah kitab Sunan Ibnu Majah, dengan kitab Sunan At-Tirmidzi, dengan kitab Sunnah wal Bid'ah, dengan Hadits Khulafa al-Kharsyidun. Jadi 4 buah kitab itu Abi akan jadwalkan nanti dengan kalian, kapan kita akan mulai dan kapan akan kita adakan, dan dengan penyusunan jadwalnya. InsyaAllah kita akan senantiasa selalu bersama untuk mendapatkan ridho, rahmat, maghfirah daripada Allah Jalla Jalaluh. Doakan, sama-sama mendoakan kesejahteraan, kebahagiaan, dan terima kasih kepada semuanya yang senantiasa setia, mengikuti online pengajian dengan Abi, baik dalam program riwayat dan hikayat, atau iman dan yakin, atau dengan pengajian pagi. Dan minta maaf atas segala ketaksiran, minta maaf atas segala kekurangan. Selamat semuanya, salam hormat, salam bahagia, salam satu Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.